Apakah kewajipan sebagai seorang? Apakah kewajipan sebagai seorang? Seorang apa? Tak ada. Apakah kewajipan sebagai seorang dalam membantu saudara kita di sana yang dizalimi oleh musuh Islam supaya tidak didakwa di akhirat kelak? Semua akan disoal, bukan didakwa, disoal. Faham lagi? Kalau kita melakukan kesalahan, kita akan didakwa. Tapi kalau kita tidak melakukan kesalahan, contoh kita boleh memberikan pertolongan tapi tidak beri pertolongan, kita akan disoal dulu. Faham lagi? Ha. Selepas kita dah jelas melakukan kesalahan, baru didakwa. Jadi dia akan soal dulu. Faham? Summa latus alunna. Summa nanti latus alunna. Kamu semua akan disoal. Faham? Baik. Yang pertama-tama disoal ialah orang yang jatuh atas kepala mereka fardu'ain tolong mereka siapa? negeri-negeri di sebelah dia Mesir, Iraq, Iran, Lebanon, Jordan, Syria Syria kat dalam perang tak ada tolong pun hacur pun lagi faham lagi? Ha. sebelah tu Apa? yang ada 5 juta tentera Hak musuh hak jahat ni sejuta ya tentera Hak kelilingnya 5 juta dalam Islam kalau kita ada sejuta Musuh dua juta, haram lari. Yang boleh lari ialah kita sejuta, dia tiga juta. Kali sekali ganda, haram lari. Wajib perang. Kita tidak tahu itu, Betul tak? Mufti pun Tanduk dulu. Yang jauh macam kita ini, pertukir payah. Mana? Kau ada ketenteraan. Jadi tentera tentera rumah Islam yang jauh Asia, Asia dan sebagainya fardu kifayah. Dok juga. Apa? Kerana nyakit umat Islam akhir zaman sakut mati sayang pada dunia. Betul tak? Dah kita tinggal hang ni kacau rakyat, rakyat yang tidak ada apa-apa. Malaya turku kullu ya terukukulu. Apa yang tak mampu kita buat semua, tangan tak buat langsung. Buatlah apa yang boleh. Beri baju selah ke Semangat... Atau makanan dua teng ke. Atau gula ke tiga kilo. Atau ada orang tolong atur. Kita doakan keselamatan mereka. Dan kita yang jauh ni. Setiap kali lepas mayang. Ataupun dalam semayang ke. Dalam sujud ke. Atau di mana kita duduk. Kita doakan kemenangan umat Islam di sana. Atau kita doakan kehancuran musuh-musuh Allah. Laknatullah. Nah, bukan kita agung-agung muliakan mereka. Beri kapet merah dengan kedatangan mereka. Bukan. Kerana itu adalah musuh-musuh Allah. Faham? Ha. Orang yang zalim ialah orang yang berbaik-baik atau memuliakan orang-orang kafir yang mengeluarkan umat Islam daripada kampung halaman mereka. Nampak? Ha. Itu orang zalim itu. Eh? Ha. Musuh Islam ni sedang nak mengeluarkan umat Islam di sana, negara kita tu daripada negeri tu nak beri kepada negeri syaitan tu. Faham lagi? Ha, nak hambat keluar. Ni, orang yang nak hambat keluar ni orang kafir semua. Yahudi dan Nasara, nombor satu Yahudi. Dan orang yang tolong ni sama orang Islam ni, yang menyebelahi puak-puak yang nak mengeluarkan umat Islam dari tanah air mereka itu adalah orang zalim. Kenapa? Zalim. Kerana dia buat baik dengan orang-orang musuh Allah yang nak keluarkan umat Islam dari tanah air mereka. wazaharu <tuh> ala ikhrajikum napa mereka tolong untuk mengeluarkan saudara kamu daripada tanah airnya di sana istaga kita tengok ke? nak kena hamba nak kena keluar tu kena bunuh tu secara kita napa ang tu jangan kamu buat baik dengan jahat orang yang jahat seperti ini wamay tawallahum faulaikahumuz zalimun Siapa yang buat baik dengan orang-orang yang nak mengeluarkan umat Islam dari tanah air mereka, mereka itu adalah golongan yang zalim. Ini Allah kata, bukan Nabi Zain kata. Bila dah zalim, apa dapat kita di akhirat nanti? Inna a'tadna lil nara ahat bihim sururidha. Sesungguhnya kami telah sediakan siapa yang zalim di dalam dunia, par lagi api neraka atas bawah, depan belakang, kiri dan kanan. Kalau kita goreng ikan api bawah ni keliling microwave tu. Faham lagi? Microwave api dengan ke. Dah. Ha.